Berapa meter ni? Ya ke? Best tak? Isnin lah. Tinggi. Tinggi tapi berbaloi. Bagi saya tak adalah gaya sangat kat sini. Masih belum gayat lagi. Biasa-biasa saja. Thank you.
Gabus weh, gabus. Kita sama level dengan awan dan pokok. Hujan still renyai-renyai sekarang ni. So rasa nyaman sangat. Nasihat ni, ni pakcik nak nasihat eh. Kalau turun, nak bergambar, ambil video ke, elok-elok lah. Sebab apa, memang hampir-hampir kita terlupa tangga ni tau. Tangga ni dah lah, kalau kita ke depan macam ni, alright. Tapi kalau kita ke belakang macam ni, ha, kita boleh terlupa. Terlupa ada tangga, boleh terpelek on. Faham? Faham. Faham, cikgu. Jangan nangis. Sakit juga apa tu. Mm-hmm.